بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين وبه نستعين على أمور الدنيا والدين وأصلي وأسلم على المبعوث رحمة للعالمين نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين اللهم لا علنا إلا ما علمتنا فعلمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما يا كريم Rabbi syrah li sadri wa yassir li amri wa hlul uqdatan min lisani yafqahu qawli amma ba'du. Para jemaah rahimanillah wa iyyakum jami'an. Alhamdulillah. Bertemu kita sekali lagi pada minggu ini untuk sama-sama kita ingat mengingatkan antara satu lain berkenaan hak-hak Allah Subhanahu wa taala. Dan di antara hak mendapatkan hak yang paling teragung yang ada bagi Allah Subhanahu Wa Taala atas kita para hamba-hambanya adalah untuk kita mengisahkan mengabdikan diri kita kepada Allah Subhanahu Wa Taala untuk berkeyakinan dengan keyakinan yang benar terhadap Allah Subhanahu Wa Taala sesuai dengan pengkhabaran wahyu yang telah diturunkan oleh Allah Subhanahu Subhanahu Wa Taala dan perbahasan-perbahasan akidah merupakan perbahasan-perbahasan yang besar. Perbahasan-perbahasan yang meningkatkan keimanan seorang hamba dengan tinggi sekali sekiranya dikaji dan dihayati sesuai dengan ajaran baginda sallallahu alaihi wasallam dan juga penghayatan para sahabat radhiyallahu anhum. Dan kesannya sangat meluas dan mendalam dalam diri seorang hamba. Maka akhlaknya, ibadahnya perilakunya semuanya akan terkesan sekiranya penghayatannya bagi agama dan juga akidah yang diturunkan oleh Allah itu adalah benar sekiranya penghayatannya benar maka akan ada kesan positif dalam diri dalam dirinya dan perbahasan kita pada minggu, pada minggu ini merupakan suatu perbahasan yang agung perbahasan mengenai makhluk-makhluk mulia Allah Subhanahu wa taala dan insyaAllah pada hari ini kita akan baca kata-kata Musannif rahimahullahu ta'ala daripada baris yang ke-168 Bagi siapa yang menggunakan kitab syarah Muka surat 279 okay, 279 Baris 168 di sini penulis Abu Ja'far Al-Tahawi rahimahullahu taala bahaskan Beberapa permasalahan-permasalahan bersangkutan dengan rukun iman. Beriman dengan para malaikat Allah Subhanahu wa taala. Dan kita tahu bahawasanya malaikat-malaikat Allah Subhanahu wa taala ini merupakan makhluk-makhluk Allah yang yang tidak yang tidak pernah sesekali bermaksiat kepada kepada Allah Subhanahu wa taala. Allah ciptakan mereka sedemikian. Dan musannif penulis di sini membahaskan tentang segolongan malaikat. Okay, segolongan, segolongan malaikat. Di mana beliau telah berkata, "Wanu minubil kiramil katibin, fa inna Allah qad jaalahum alaina hafizin." Beliau berkata, kami juga beriman kepada para malaikat penulis. Di mana Allah Subhanahu Wa Taala telah menjadikan mereka sebagai penjaga bagi kita. Ya, jadi ini adalah sebahagian segolongan daripada malaikat-malaikat Allah Subhanahu Wa Taala yang banyak sekali. Malaikat-malaikat Allah banyak tak bilangan mereka? Banyak sekali. Okey ya, banyak, banyak sekali. Dan insya-Allah sebelum kita bahaskan tentang apa yang disebutkan oleh penulis di sini, akan ana sebutkan beberapa perbahasan-perbahasan yang telah dibahaskan oleh para ulama. Tak kala mereka bahaskan tentang Rukun beriman dengan para malaikat, kan? Di antaranya adalah tentang sifat-sifat mereka. Kan, betapa hebatnya ciptaan mereka, dan penting bagi kita kan untuk mengenal sifat-sifat malaikat ini. Kan? Di antara kesan positifnya adalah, tak kala kita mengenal, betapa hebatnya ciptaan Allah, para malaikat ini, ia akan menanamkan dalam diri kita pengagungan terhadap sang pencipta bagi para malaikat sekiranya makhluk begini hebat ciptaan mereka, bagaimana pula dengan sang pencipta? Kan bagaimana pula dengan sang sang pencipta? Naam. Okey. Jadi apakah yang membentuk bila tak kala kita kata kita mesti beriman dengan para malaikat? Apakah perkara-perkara yang membentuk keimanan kita dengan dengan para malaikat? Jadi ada beberapa perkara. Yang pertama sekali adalah kepercayaan yang pasti akan kewujudan para malaikat. Maka setiap hamba-hamba Allah, setiap orang yang beriman mesti beriman secara pasti bahawasanya terdapat di sana makhluk-makhluk Allah yang Allah ciptakan yang bernama yang bernama malaikat. Okey ini adalah perkara yang paling utama. Okey perkara yang paling utama yang membentuk keimanan kita dengan para dengan para malaikat. Perkara yang kedua adalah perlu kita percaya juga kepada apa sahaja yang disampaikan kepada kita mengenai mereka melalui pengkhabaran-pengkhabaran wahyu. Okay, perkara yang kedua apa? Hendaklah kita, wajib atas kita untuk percaya terhadap apa sahaja yang dikhabarkan kepada kita mengenai mereka. Okay, tentang sifat-sifat mereka, tentang bilangan mereka sebagai contoh, tentang tugas-tugasan mereka dan sebagainya. Kita mesti beri. Kenapa demikian? Sebab kita mesti beriman dengan wahyu. Kenapa? Ini perkara yang kedua. Perkara yang ketiga adalah untuk kita percaya akan kelebihan dan keutamaan para malaikat Allah Subhanahu wa taala dan meletakkan pada kedudukan yang layak. Okay, kita percaya akan kelebihan mereka dan juga keutamaan mereka dan kita letakkan mereka pada kedudukan yang layak bagi bagi kemuliaan mereka. Dan yang keempat adalah untuk kita sayangi mereka. Okay, untuk kita sayangi, sayangi mereka. Maka mereka merupakan hamba-hamba Allah Subhanahu Wa Taala yang taat kepada kepada Allah Subhanahu Wa Taala. Karena kita tahu bahawasanya tak kala seseorang itu semakin taat kepada Allah, kasih sayang kita terhadapnya semakin meningkat. Kan semakin meningkat. Maka ha ma para malaikat ini merupakan makhluk-makhluk yang sangat taat kepada Allah Subhanahu Wa Taala. Sekiranya begitu sifat para malaikat takkanlah seorang beriman tak sayang kepada tak sayang kepada mereka. Inam. Jadi ini adalah empat perkara yang penting yang membentuk keib kita dengan para dengan para malaikat. Kemudian seterusnya kita nak bincangkanlah kan sedikit sebanyak tentang beberapa pengkhabaran pengkhabaran wahyu tentang para malaikat. Ya, okay, beberapa pengkhabaran-pengkhabaran Allah Subhanahu Wa Taala dan juga nabinya sallallahu alaihi wasallam tentang para tentang para malaikat. Kena. Jadi perkara yang pertama yang kita ingin bincangkan adalah tentang penciptaan mereka. Kena. Dan kita maklum bahawasanya Allah Subhanahu Wa Taala ciptakan malaikat daripada apa? Daripada cahaya. Kan daripada nur. Kan, berdasarkan hadis Nabi sallallahu alaihi wasallam khuliqatil malaikatu min nur telah diciptakan para malaikat daripada daripada cahaya kan cahaya yang mana cahaya yang kuning ke cahaya yang putih nah ha? wallahu alam kita tak tahu okay, kita tidak kita tidak tahu apa yang beyond pengkhabaran wahyu maka ha, kita kita serahkan kita angkat tangan kita kata lahu alam Allah tak khabarkan kepada kita macam mana kita kita nak tahu kan malaikat kita nampak tak dia tak nampak kita nampak tak proses penciptaan malaikat nampak tak tak nampak nabi beritahu kita tak selebihnya tentang proses penciptaan malaikat tidak nabi cuma beritahu kita malaikat diciptakan daripada daripada cahaya kan jadi apa-apa lebih daripada itu kita kena berdia kita kena kita kena berdiam okey kemudian bilakah mereka diciptakan dan permasalahan saya seterusnya adalah bilakah mereka mereka diciptakan yang kita tahu berdasarkan ayat-ayat al-Quran dan juga hadis-hadis Nabi sallallahu alaihi wasallam para malaikat ini diciptakan sebelum penciptaan Nabi Adam alaihi kan? ha, salam kalau kita ingat tentang kisah pembicaraan antara Allah Subhanahu wa taala dan juga para malaikat Katakanlah Allah beritahu para malaikat bahwasanya Allah akan ciptakan makhluk yang bernama manusia lepas tu ada berlaku hiwar kan ada berlaku dialog antara para malaikat dan juga Allah Subhanahu Wa Taala. Ini menunjukkan bahawasanya malaikat dah wujud sebelum Nabi Adam alaihi salam diciptakan. Okey. berapa lama? Berapa jauh penciptaan malaikat dan juga Nabi Adam alaihi salam? Kita tak tahu. Okey, wallahu wallahu a'lam. Okey, boleh? Ya? jadi sejauh ini kita bincangkan dua permasalahan. Permasalahan pertama adalah pen, tentang penciptaan mereka daripada apa mereka diciptakan. Permasalahan kedua adalah bilakah mereka bilakah mereka diciptakan. Okay, maka para malaikat ini diciptakan sebelum sebelum Nabi Adam alaihi ha, salam. Cuma baik berapa jauh, berapa lama kita tak kita, kita tak tahu. Jadi kita tidak kita tidak tahu dan tidak ada cara untuk kita tahu melalui pengkhabaran wahyu. Kemudian berkenaan beberapa sifat-sifat mereka. Okay, Poin yang ketiga adalah berkenaan beberapa sifat-sifat mereka. Sifat-sifat okay, para, para malaikat. Jadi malaikat-malaikat ini sebahagian sifat-sifat mereka berbeza. Kan? Sebahagian sifat-sifat penciptaan mereka berbeza antara satu malaikat yang, yang lain. Maka di antara pengkhabaran yang disampaikan kepada kita adalah berkenaan pemikul-pemikul. Aash Allah Subhanahu wa ta'ala. Maka dalam sepotong hadis Nabi sallallahu alaihi wasallam telah bersabda yang bermaksud aku dibenarkan untuk berbincang seorang pemikul arash. Satu pemikul Aash Allah Subhanahu wa ta'ala. Di mana cuping telinganya? Cuping telinganya dengan bahunya jarak jauhnya adalah perjalanan selama 700 tahun. Okay. Besar tak pemikul aq sekali? Kan besar, besar sekali. Okay, jadi ini adalah di antara pengkhabaran yang dikhabarkan kepada kita. Bahawasanya mereka mempunyai telinga. Bagaimana telinga mereka? Kita tak tahu, wallahu alam. Tapi mereka ada telinga tak? Ada berdasarkan hadis Nabi sallallahu alaihi wasallam. Cuma macam mana sama dengan telinga kita tak? taklah of course kan tidak tidak sama Kemudian mereka juga ada bahu tapi sama tak bahu mereka dengan bahu kita tak samalah perlainan sama dengan bahu manusia kenapa tapi mereka ada ada bahu sebagaimana dikhabarkan oleh baginda sallallahu alaihi wasallam Yang seterusnya sifat yang seterusnya yang dikhabarkan kepada kita juga adalah bahawasanya mereka mempunyai sayap-sayap mempunyai sayap.